Siu pun lah pun keren baik long ong. Em lor ayam barne. This is Storyteller London. Hello. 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 Balik sih kak. Hello. Hello. Kamlong kata kapun kamlong. Halo. Oh kamlong kata kapun hei. Ira dah nombor. Si pun be yang. Em hab dah nombor kan. Yo nombor hei. Si pun lah pun keren be long yang. Em lor ay nombor ne. Dai. Yo nombor. Aina. Siap sekap. Dah yang nombor. Keren dah kasih saya. Keren dah kasih saya. Bukan eh, aksa orang nak tang setiap orang. Keren dah kasih saya. Tang lagi asal tang setiap orang nak keren dah kaparan. Keren dah kasih. Lajak hep pelik dia. Ha. Siap snap benda yang ada kau. Ayo. Halo. Halo. Kau nak kasi saya? Halo. Kak Reben Bandar Kharna ka Pharang. Kau nak kasi tak? Kak Reben Bandar Kharna ka Pharang. Kau nak kasi? Halo. Halo, kalian dah kasih? Kalian dah kasih?